I believe it's called a Congkak. Congkak lah, sibuk nak cakap Mak Zali. Aduh, makan lah. Hari ini Riz berada di Tanah Aina Cafe, Jalan Mezra 3, Batu 3, Shah Alam. Dan bukan sahaja nak tengok pilihan makanan yang ada dekat sini, tapi juga nak tengok suasana kafe ni dan apa kita boleh makan dan apa kita boleh buat dekat sini. So, apa lagi? Jom kita masuk dan kita makan. Assalamualaikum, nama saya Puan Khalida, owner Puan Sri Sharifah Sarbinan, bermula baking dan memasak sejak dari kecil lagi. Jadi beliau berminat untuk membuka sebuah cafe bakery. Dengan itu wujudlah bakery ini selama ni dah 5 tahun ya. Jadi di cafe ni ada makanan-makanan seperti makanan Italian, masakan Melayu. Di samping itu di bahagian bakery kita ada buat pelbagai biskut. Sepanjang bulan Ramadan kita akan buat 101 jenis resepi biskut untuk sepanjang bulan Ramadan. Asam pedas tu saya yang masak. Petuanya lah kalau kita nak masak, we cook with love. Kita mesti masak betul-betul. Cara kita nak prepare ingredients, kita basuh bersih-bersih. Lepas tu cara nak menumis tu, kita tak boleh nak cepat. Kita mesti tumis garing-garing. And then bila kita masak tu, kalau kita makan rasanya sedap, that means kalau kita makan try masakan kita sedap, that means masakan tu sedap bila kita serve to customer. That is very important. And kita mesti jaga quality. And tiap-tiap kali kita tak boleh ubah-ubah lah, macam termasin ke apa, tercair ke. So every time we have to do what you call it, a consistent cooking. Okey, jadi untuk set pertama yang saya nak makan di Tanah Aina Cafe Batu 3 Shah Alam ni adalah set asam pedas. Tapi bila dihidang macam ni nampak agak menarik sebab dia hidang asam pedas dengan nasi semua tu sekali dalam satu tiffin macam ni. Dan bila makanan ni sampai dekat meja, boleh kata terkejut sikit, menarik sebab cara dia hidang, dia ada nostalgia sikit macam balik kampung, tapi bukan kampung Riz lah, kampung korang lah semua. So, kita nak buka tiffin ni, tengok makanan yang ada dalam. Jom, tengok Riz ready ke tak buka tiffin macam ni. Tunggu. Okey, satu kita dah ambil. So, dalam kompartmen yang pertama, kita ada nasi putih. Main course kita, asam pedas. Yang ketiga ni kita ada sayur semua macam ni. Dan dalam yang keempat dan yang terakhir kita ada sambal belacan dengan ulam sikit. Jadi cara dia hidang pun asam pedas ni agak menarik sebab bukan macam dekat tempat lain dan dia ada rasa adventure sikit bila kita buka satu persatu tu. Fulfilling nostalgia lah. So jom kita makan. Kita start dengan nasi. Kita ambil, kita letak atas pinggan now. Lepas tu kita letak sayur semua yang ada dalam ni. Lepas tu kita ambil sambal belacan dengan ulam yang ada dalam ni. Dan akhir sekali kita ada main course kita, asam pedas. Besar juga portion dia, tapi yang ni Riz nak letak tepi. Lepas tu kita tuang sikit atas nasi. Okay, so asam pedas yang ada dekat sini, dia asam pedas ikan Tenggiri. Dan dalam dia punya asam pedas ni, kita ada ikan, ada bindi. Ni menarik, bunga kantan untuk bagi dia rasa semua. Dan kuah dia macam biasa, asam pedas dia agak pekat sikit. So kita ambil. Minta maaf kalau dia bising sikit dekat sini sebab kafe ni kalau waktu lunch memang penuh dengan orang. So itu yang background noise sikit. So Riz nak minta maaf yang tu, harap korang semua boleh dengar.
Jadi satu je, kalau nak cerita pasal asam pedas, kuah asam pedas tu sendiri, sebenarnya saya ni tak beberapa pandai asam pedas sebab antara semua makanan Malaysia jarang juga makan asam pedas. Kalau nak risk comment pasal kari, nasi lemak, nasi kerabu, rasanya boleh, tapi asam pedas saya tak adalah makan banyak sangat. Tapi kalau nak bandingkan dengan asam pedas yang lain yang saya pernah makan, boleh kata kuah dekat sini dia agak pekat sikit. Kalau asam pedas memang ada dua kan, rasa masam, rasa pedas. Jadi macam saya cakap, kalau ambil set macam ni memang dua orang boleh makan. Saya pun makan sikit dah rasa kenyang, tapi tak boleh kenyang sangat sebab untuk dish yang seterusnya saya nak cuba dekat sini, dia lebih kepada dessert, pencuci mulut, dan dia satu dish yang saya dah lama tak makan. Nama dia Apple Crumble. Rasanya last time makan Apple Crumble dekat UK lah, so lama juga. So jom kita rasa Apple Crumble. Tak lama sangat tak makan Apple Crumble. Pasal Apple Crumble dekat sini dia sama juga, memang semua dia buat in-house. Dia tak ambil yang dah siap, dia memang buat sendiri, handmade. Tambah juga ice cream, pilihan ice cream yang ada dekat sini homemade ice cream juga. So dia macam kenangan lah untuk makan Apple Crumble homemade macam ni. So jom kita makan. So apa yang kita dapat dalam Apple Crumble ni, kita ada Apple Crumble tu sendiri sekali dengan almond flakes, ice cream, dan atas tu satu cherry lah. Jom kita makan. Memang betul-betul Riz dah lama tak makan Apple Crumble. Yang aroma, yang wangi Apple Crumble tu dah lama tak bau ni. Okey, jom makan. Rasa lebih kurang sebiji macam Apple Crumble yang Riz dulu buat kat rumah dekat kampung UK. Yang rasa yang kalau kita makan yang memang dah siap buat, dia letak apa, preservative, gula, semua bagai dalam tu, kita dapat rasa beza bila dia buat homemade macam ni. Dan satu yang saya suka pasal Apple Crumble macam ni adalah tekstur dia. Sebab kita ada 3 tekstur yang berbeza. Yang apple tu memang dah masak, dia bukan macam crispy, macam crunchy macam apple yang kita makan terus, tapi dia dah jadi lembut sikit. Tapi bila kita tambah atas tu yang crumble, yang pastry biscuit atas tu, yang tu ada rasa crispy tu sikit, yang rasa rangup sikit bila kita makan. Jadi untuk set Apple Crumble ni, harga dia untuk set macam ni RM17. Dan rasanya yang ni boleh lah share 2 orang. Kalau makan satu dessert terus macam ni, memang balik office tidur lah tu. So kalau share 2 orang, okey. Dan satu, kita kena ingat, nak buat Apple Crumble homemade, ice cream homemade tu bukan senang nak buat. Kalau Riz buat kecil, maka berjam nak buat Apple Crumble. So rasanya harga tu, kalau 2 orang kongsi, memang tak adalah mahal sangat. Boleh mampu lah tu. Bukan hari-hari kita makan. Kalau Riz seorang lah boleh habiskan. Tapi ada lagi satu dish yang saya nak cuba dekat sini. Nama dia Congkak Tea. Dan dia boleh kata satu macam set afternoon tea yang memang lain daripada yang lain. Dan sebenarnya saya memang tak sabar nak tengok depan mata Congkak Tea ni. So jom kita tengok apa itu Congkak Tea. One is rather enjoying the selection of afternoon tea here because we have such a wonderful selection of treats, sweet desserts and everything displayed in such a marvelous fashion. In one of these, I believe it's called a Congkat? Congkat lah, sibuk nak cakap Mak Zalia. Aduh, makan lah. Jadi untuk pilihan yang ketiga hari ni, saya nak cuba dekat Tanah Aina Cafe adalah satu makanan. Bukan makanan, tapi satu set yang agak menarik bagi saya sebab cara dia hidang dalam congkak macam ni. Namanya Congkak Tea For Two. Dan dia memang boleh kata satu set afternoon tea untuk 2 orang. Tapi congkak ni tak boleh main lah, sebab nanti kau tapau dia punya side, kau makan dia punya makanan tu. Dan makanan yang ada dalam Congkak Tea For Two ni sebenarnya menarik juga sebab dia gabungkan, boleh kata, western punya afternoon tea dengan Malaysian punya minum petang. Sebab kita ada macam-macam. Jom kita tengok apa ada dalam congkak ni. Dekat sini kita ada cupcake, tapi sebelah tu kita ada pengat durian. So memang nampak kontras dekat situ. Lepas tu sebelah tu kita ada cucuk udang dan macam-macam lagi. Tapi Riz nak makan ni dulu. So jom kita ambil. Lepas tu kita cecah dalam sos cili kat tengah ni. Ni lain sikit congkak macam ni. Dan
Dan satu nak cuba adalah pengat durian. Sebab yang ni saya dapat tahu dia ambil durian tu dari ladang sendiri. Dia ambil durian dari ladang tu dan dia masak pengat durian tu. So yang ni memang kena cuba. Untuk orang suka durian, mestilah suka ni sebab dia rasa macam durian betul, isi durian betul, bukan yang perasa durian tapi memang 100% pure durian. Jadi kita dah cuba pengat durian dengan cucuk udang, kita nak cuba cupcake juga. So kita buat macam burger. Betul ke macam ni? Jom. Satu suap boleh. Mestilah boleh. Wis. Senang lah. Jom. Satu yang membezakan cupcake biasa dengan cupcake yang sedap bagi saya adalah rasa mentega, butter tu dalam dia punya cake tu sendiri. Yang tu memang ada rasa buttery bila makan. Lagi satu jenis cookie cake, cookies dan juga cinnamon churros. So jom kita cuba ni dulu. Ni satu suap wis boleh juga ni. So yang ni cream puff, kita nampak dalamnya ada cream. Lepas tu atas ada sos coklat sikit. Jom. Kita kena tengok kontras yang kita ada. Sebab kita ada rasa durian, kita ada rasa cucuk udang dengan sos cili. Lepas tu juga kita ada rasa cream. So memang pelbagai lah rasa dan pelbagai tekstur yang ada dalam set Congkak Tea ni. Seterusnya kita ambil churros cinnamon. Rasa macam nak cicah. Apa Riz nak cicah? Riz nak cicah dalam ngat durian. Jom. Barulah kita gabungkan East dan West. Jom. Cinnamon churro tambah durian. Boleh dah, boleh. Dan set ni memang sesuai untuk share. Memang nama dia Congkak Tea For Two untuk 2 orang sebab dia dapat sekali air 2. So boleh pilih antara kopi dengan tea. Kalau kita nak ambil afternoon tea, Riz memang nak minum teh lah, barulah afternoon tea. So itulah antara pilihan makanan yang ada dekat Tanah Aina Cafe ni. Boleh kata masih ada sesuatu untuk semua. Kalau kita nak makan masakan Melayu yang style asam pedas pun ada. Kalau kita nak makan dessert ala Mak Saleh pun ada. Dan kalau kita nak makan afternoon tea yang agak menarik, kita boleh minum lah dekat sini. So sebenarnya sesuai untuk semua. Dan satu yang saya suka pasal cafe ni adalah suasana dia. Bila kita masuk kedai, kita rasa macam cozy, tempat yang kita memang boleh duduk makan, rasa selesa semua tu. So jadi memang sesuai lah bagi saya. So itu saja untuk hari ni. Jemput datang semua. Dan jemput juga siapa nak lawan Riz main congkak. Mesti Riz menang. Riz ni tau the number 1 player congkak dekat UK. So ada seorang je boleh main. Siapa nak lawan aku? Main lah sini.